Tiga barang yang anda boleh tukar dan masih lagi boleh mengekalkan anda di dalam golongan players. Jika kau terluka, ingatlah wajahku. Tak mungkin berulang semuanya. Saat kau derita, sebutlah namaku. Mungkin ku tak serupa, tapi ku masih yang kau kenali. Walaupun ku tidak mampu berbicara lagi. Yeah, assalamualaikum guys, apa khabar semua? Semoga semua lagi yang sihat-sihat selalu. Okay. Boy, alright. Okay, so di video ni saya ada sedikit benda saya nak share dengan hampa semua. Rasanya benda ni saya pernah share dulu masa saya pakai Y15 standard. Dulu. Alright. Cuma dulu yang membezakannya, dulu dia tak ada lagi hashtag PCO ataupun hashtag player cut off. Okay, dia tak ada lagi hashtag tu. Masa tu orang kata apa, nak bagi, dia tak ada lah player cut off. Semua kebanyakannya mereka akan tukar ICU lah, ataupun still ada juga main tapi dia tak ada hashtag yang di famous kan sekarang ni. Dekat TikTok lah, dekat TikTok, terutamanya dekat platform TikTok, dia ada satu gang, dah ada group dah pun kan, PCO, the real PCO. Okay, player cut off. Hashtag player cut off. Ni apa saya ni, untuk rosak lah. Okay, so apa benda tu player cut off? Apa benda tu PCO? PCO ataupun player cut off ni, dia lebih kurang macam apa pakai motor standard. Okay, motor standard, tapi apa tak mau tukar, apa tak mau usik langsung. Contohnya usik exhaust, usik ECU, apa tu aspek lagi lah kan. Apa tak mau usik macam tu lah. Itu maksudnya player cut off. Alright. Sebab apa, kita pun tahu yang mana yang dua aspek tu memang best lah. Respawn power motor, GPS semua padu-padu lah kan. And then lepas tu bila anda dah tukar-tukar exhaust ni, dah pakai exhaust open apa semua ni, faham-faham lah kan. Dia punya risiko saman dia tu kan, tu macam polis tu tunggu tu, tu peronda tu, risiko saman dah apa semua lah kan. So jadi macam boring lah. Okay, so better pakai exhaust standard lagi best. Dan sekarang pun sebenarnya dah ada dah geng-geng yang aspek pakai exhaust standard. Contoh macam saya ni, saya pakai exhaust Hypertech, dan memang exhaust ni pun exhaust senyap. Kalau anda dengar bunyi pun senyap. Okay, memang cemerlang exhaust ni. Saya suka gila pakai exhaust ni. Okay, motor ni dia silent killer. Ni yang geng-geng dah aspek lah eh. So apa benda, apa dia yang geng-geng PCO ataupun player cut off ni buat? Dia pun tak mau main ICU, dia pun tak mau main tukar-tukar cam apa semua ni. Alright. Selalunya dia pun akan buat orang kata apa, make up lah, make up motor lah. Okay, make up jadi memang handsome, kau yang make up. Make up memang cantik punya kan. Contoh macam tayar kecil. Okay, lepas tu fork lay. Lepas fork lay up panjang sikit. Rantai 415. Alamak, ada kecil kan. So selalunya geng-geng tu dia akan buat macam tu lah. Terutama je lah untuk geng-geng PCO ni. Kalau anda ni masih lagi orang kata apa, saya tak sure lah, mungkin anda ni tergolong dalam geng-geng PCO, ataupun anda ni baru pakai motor. Okay, so saya punya tips ataupun resepi PCO ni, dia boleh digunakan untuk semua jenis motosikal. Okay, semua jenis motosikal kita boleh guna. Alright. Okay. So menangkan sekarang ni, zaman lo ni, motor-motor Y15 still lagi dalam top list. Y15, RSX, RS masih lagi dalam kategori yang memang orang akan belilah. Y16 ke, LC V8 baru ke kan, memang senang kata motor injection lah untuk player cut off ni. So ni pendapat saya ni, ialah saya punya tips lah. Okay, anda boleh tukar tiga barang. Okay, tiga barang yang anda boleh tukar dan masih lagi boleh mengekalkan anda di dalam golongan player cut off. Benda apa tiga barang tu? Okay, so first kali, alright, saya tak mau bercakap pasal rim.
Okey, saya tak mahu cakap pasal rim. Okey, rim kecil, rim besar ni atas masing-masing. Sebab ada juga yang suka rim besar, ada juga suka yang rim standard, ada juga suka rim kecil-kecil. So, apa yang anda boleh buat? Tiga benda yang anda boleh buat. Okey, first sekali ialah anda boleh tukarkan air filter. Alright, air filter. Setiap motor kita ada air filter. Air filter apa anda nak pakai? Macam saya lebih recommend untuk anda pakai air filter Uma Racing. Okey, Uma Racing dia ada dua smart. Anda buang satu smart, respon kat throttle, respon motor akan ada sikit lah. Dia tak banyak, dia sikit lah. Macam tu lebih kurang. Alright, dan juga okay, jangan buang air filter. Setengah orang dia nak buang air filter. Jangan buang motor untuk geng-geng standard, geng-geng player cut off. Jangan buang air filter, rugi. Dia akan bunyi serong-serong tu, rugi. Memang tak syok. So jangan buang air filter kalau boleh. Alright, okay. So nombor dua pula, nombor dua ialah anda tukar rantai dan sprocket saiz 415. Alright, 415 rantai kecil motor 415. Yang standard motor dia bagi 428, so anda pakai 415. So dia ada lagi, adalah sedikit lah, sedikit respon ringan tu anda akan dapat untuk geng-geng yang nak make off ni. Okey, dan yang ketiga ni saya tak pastilah sama ada anda nak buat ke tak buat. Tapi bagi saya, kalau anda buat benda ni pun sebenarnya tak ada masalah. Ini dia memang, dia orang panggil apa, dia tambah extra juice. Okey, anda boleh tukar hyper clutch. Okey, so bahagian clutch tu anda boleh keraskan dia, tukar hyper clutch, ataupun anda boleh tukar spring clutch. Okey, tukar spring clutch yang lebih lebih ketat, lebih grip. Baru anda masa nak main tu dia shock sikit. Alright. Okey, so tiga benda ni anda boleh buat. Okey. Okey, untuk sprocket pula saya rasa itu masing-masing boleh buat setup masing-masing. Okey, untuk sprocket tak ada masalah, anda boleh setup masing-masing. Okey. Cuma okey, saya bagi sedikit tips untuk geng-geng cut off ni. Alright. Untuk anda nak laju ataupun nak dapat laju. Okey, sebenarnya apa maksud cut off? Cut off ialah motor anda dia cut dekat certain RPM. Contoh macam Y15ZR, dia cut dekat 10,500 RPM. Okey, so kalau anda pakai sprocket standard, okey, anda pakai sprocket standard, kan, dia akan, anda akan perhati bila anda pulang RPM dia akan naik cepat. Dia akan naik wow cepat. So bila cepat tu tak syok lah. Bila masuk highway lagi, sasat dapat cut off. So aim untuk geng-geng player cut off ni ialah untuk dia nak lambatkan RPM cut tu sebenarnya. Untuk dia nak lambatkan RPM cut tu. Saat kita berhenti, saat kita sembang-sembang sikit. Okay. So untuk dia nak lambatkan RPM cut tu. So sekiranya kalau RPM cut anda tu cepat, rugilah. So pemilihan sprocket dan rantai sangat-sangat penting. Itu setup tu saya serahkan kepada anda, geng-geng player cut off. Anda boleh set up sendiri ikut atas anda punya keselesaan, anda punya sedap. Okay, yang paling penting untuk player cut off ni, anda kena lambatkan RPM tu sampai cut. Itu saja. Okay, dan jangan lambat sangat. Tak kena lambat sangat lagi, melenggung pula TV. Dan selalunya geng-geng player cut off ni dia pun suka main longgok. Longgok tu macam mana? Dia main ramai-ramai. Okay, kawan-kawan ramai-ramai macam tu, dia main ramai-ramai. Sebab apa? Nak dapat angin masing-masing. Tapi jangan main lah, jangan tukar issue. Tukar issue anda tak boleh join player cut off. Anda kena keluar dari grup, cari grup lain. Macam saya ni, saya dah spek nak dua, saya tak boleh join dah. Cuma saya boleh share sebab saya pun pernah berada di dalam situasi, dalam geng, geng-geng yang main cut off ni. Okay, so sprocket saya serahkan kepada anda lah. Okay, sprocket selesai kepada anda. So tiga barang ni merupakan barang yang penting lah untuk anda nak nak join ataupun nak sedap. Okay, untuk main cut off, untuk dapat title PCO. Ataupun saya tak sure lah video ni macam mana. Kalau ada presiden PCO ke, anda boleh masuk komen. Okay, cuba anda share. Ini apa yang saya boleh share dengan anda lah. Okay, macam rim ni pula, saya rasa ni atas masing-masing lah. Kalau anda ni nak pakai rim kecil, ada advantage. Kalau setengah tu dia kata dia nak bagi nampak dia punya auto standard tu, okay, rim standard motor. Tapi tukarlah tiga barang ni, apa cuba main tengok. InsyaAllah. Cuma sprocket tu kena set cun-cun untuk anda dapatkan orang kata apa, speed yang anda nak. Okay. Okey, lagi satu untuk player cut off ni pula. Okey, kalau kat meter, anda jangan expect anda tukar tiga barang tu meter anda boleh pergi dalam 1.5, 1.6 tak. Okey.
So cut off ni dia cut. Okay, dia cut cut off ni dalam contoh macam Y15 lah, saya boleh share. Y15 dia cut dalam meter dia 137, 138 sikit macam tu lah. Okay, ha, tapi bila anda dah buat setup sprocket, air filter tukar, hyper clutch anda buat sikit, okay, yang paling ketara ialah sprocket lah. Anda kena tengok dekat anda punya GPS. Okay, GPS anda semestinya akan lebih daripada meter. Okay, ha, selalunya geng-geng PCO ni dia pun update dekat media sosial, dekat TikTok terutamanya dia pun update, memang tinggi gila, 14, 15 memang boleh dapat sebenarnya. Dalam keadaan anda melonggok dengan long, boleh dapat exhaust super standard, tidak exhaust standard. And so benda ni seronok main sebenarnya. Kadang-kadang saya pun terfikir, saya aspek ni memang best, okay, respon semua best, cuba kadang-kadang standard tu lebih indah. Tambah lah ni dah ada geng PCO, player cut off, so standard itu indah. Memang best. Okay, sebab dulu tak ada geng. Dulu kalau beli motor, kebanyakannya geng-geng ni dia pun akan up spec. Dia pun akan up spec, tukar cam lah apalah. Alah kan, so kita pun takkan nak main sorang-sorang standard. Kita pun bermula dengan tukar ECU, lepas tu tukar cam. Tapi kalau anda ni masih lagi tergolong dalam golongan geng-geng player cut off, no problem. Okay lah geng, so saya rasa saya tak mahu share banyak-banyak. Saya kira bila saya share banyak-banyak, dia terkeluar resipi-resipi lain pula. Okay, tapi anda boleh try, cuba try test tengok. Okay, itu tiga barang tu tengok, anda boleh try tukar. Kalau ada sekiranya ada penambahan ke ataupun pengurangan kan, anda boleh beritahu saya lah. Tapi yang saya boleh share, itulah dia tiga resipi untuk player cut off. Okay, maksudnya motor anda ni taklah standard bodoh sangat, pula macam tak mampu, dia still ada rasa ringan itu. Okay, okay, so saya kita refresh balik. First, anda boleh tukar air filter. Air filter saya recommend untuk anda tukar yang Umar Racing, sebab dia ada 2 span, buang 1 span. Okay, jangan buang air filter tu. Okay, anda hanya perlu tukar air filter Umar Racing. Alright, yang kedua ialah anda tukar rantai satu set, rantai sprocket 415. Okay, tukar yang tu, rantai 415, sprocket setup atas masing-masing untuk anda punya sedang, macam mana anda bawa motor anda, macam mana untuk anda dapat lambat sikit dapat cut off, supaya GPS anda lebih naik. Alright, dan yang terakhir ialah anda tukar hyper clutch ataupun tukar spring clutch ke apa yang anda nak tukar, supaya buat dia lebih kejap untuk anda nak main tu. Alright, so saya rasa video pun sampai setakat ni kot. Video hari ni simple, saya hanya share 3 resipi untuk geng-geng player cut off ni. Okay, saya pun rasa seronok juga tengok geng-geng player cut off ni main kan. Rasa macam best pula kan. Sekarang ni motor saya yang betul-betul standard ada kat saya ialah RS biru tu, RS Viper tu, itu memang standard. Kau nak saya buat untuk RS lah, setup player cut off lah. RS tu saya duk fikir macam nak, macam nak refresh ECU. Tapi bila dah tengok geng-geng play cut off ni macam rancak orang kan, nanti dah kita set up motor tu tengok lah. Okay, motor tu sebab sekarang ni dah pakai exhaust standard. Alright, yang lain semua sana air filter saya suka. So kita boleh nanti tengok, saya try untuk geng-geng RS lah. RS dah kurang sama ya. Okay, cuma RS ni dia lebih laju sikit lah. Itu yang saya dia beritahu lah eh. Alright, okay lah. So saya rasa pun video sampai second ikut, video straight forward, video sampai second ikut. Terima kasih kerana menonton. Dan apa-apa pun, safe riding, happy riding. Alright, be happy, balik be happy. Kita jumpa semua di next video. Alright, assalamualaikum, bye bye, salam PCO, hashtag player cut off, peace.